Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia Tumpukan perhatian anda Siaran langsung akan bermula sebentar lagi Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat pagi Cik ucapkan kepada semua pelajar Yang berada di luar sana Hai Hai semua saya nampak ada Anis kat situ Hamziwe Fatini. Okey uh, Seperti biasa sebelum uh, kita mulakan kelas pada pagi ini Apa kata kalau kita mohon uh, keberkatan dulu Okay, uh, sebelum tu kita baca doa dululah. Okay, kepada pelajar yang bukan beragama Islam, uh, kamu boleh baca doa mengikut amalan agama masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Okey, baiklah. Selamat datang kepada semua pelajar yang masih setia mengikuti pembelajaran sejarah SPM pada pagi ini dan uh, yang baru berkenalan pada pagi ini, yang baru masuk ke kelas cikgu pada pagi ini. Cikgu ucapkan selamat datang uh, kepada kamu ya. Okey, Alhamdulillah bersiaran kita sekali lagi dalam kelas online Uh, percuma yang dibawakan oleh Akademi Youtuber dengan kerjasama IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia Hashtag dia yes, bermula percuma selamanya Percuma Okey Seperti biasa Okey Bila masuk ke kelas Apa kata kalau kamu uh, Perkenalkan diri dan juga Sekolah kamu Okey uh, Sebelum tu cikgu nak minta kepada semua pelajar supaya uh, kamu dapat uh, apa a uh, uh, kepada semua pelajar yang ingin untuk menghantar komen okey sila gunakan bahasa yang sopan dan juga gambar profil yang bersesuaian kan khususnya kepada uh, pelajar-pelajarlah okey sila fokus kepada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh cikgu dan hanya menggunakan ruangan komen untuk bertanyakan soalan dan sebarang kemuskilan. Okey, uh, kalau ada soalan nanti kamu boleh type dekat ruangan komen dan cikgu akan cuba jawab ataupun kita ada rakan-rakan yang uh, lain kalau boleh jawab kamu type saja di ruangan komen tersebut. Okey, seperti biasa link sijil cikgu akan berikan di akhir waktu kelas. Okey, selain daripada link sijil, kita juga ada uh, kod mata kredit yang cikgu akan bacakan sepanjang kelas kita pada pagi ini selama satu jam. Okey, cikgu akan baca dan kamu boleh catat. Okey, link sijil nanti kamu boleh isikan di dalam uh, ruangan kredit lah, di dalam uh, portal Akademi YouTuber nanti ya. Okey, baiklah. Untuk pengetahuan kamu semua pada pagi ini cikgu akan aa, masuk bab sembilan. Okey. Bab sembilan uh, iaitu dasar luar Malaysia. Okey sebelum kita mulakan kita tengok dulu rakan-rakan yang berada di luar sana. Kamu boleh tekan butang like kan aa, butang share supaya kawan-kawan Uh, dapat kongsikan dengan kawan-kawan yang lain dan uh, bolehlah orang masuk ke kelas kita pada pagi ini. Apa kata kita kongsikan. Okey kita di luas kita ada Nur Fatini dari SJKC Bacang Melaka baru darjah lima. Okey selamat datang Nur Fatini mesti pandai uh, cakap Cina ni kan. Okey kemudian kita ada Ainul Najla. Hmm. No, adik Arfa Danish. Okey, ni apa apa? Pelajar setia dalam kelas saya ni. Setiap kali kelas, setiap kali dah dia ada. Terima kasih Arfa. Auni Nabila. Kemudian kita ada Lo Gabriela. Selamat pagi Loga. Okey, kita ada Lau Puyan. Okey, jom jom kita share lagi, kita bagi kawan-kawan yang lain untuk masuk ke kelas kita pada pagi ini. Kita ada Izatul, ada Wia dari aa, baru dah jenam ni Izatul ni. Okey dari SK Melawa, Kota Kinabalu Sabah pun merupakan pelajar setia dalam kelas saya. Selamat datang Shin Mi Okey. Lain Sheng, hai. Jom masuk kelas cikgu. Ajak kawan-kawan yang lain. Okey, dah bersedia uh, semua untuk kita mulakan kelas pada pagi ini. Kalau dah bersedia, apa kata kamu type dekat ruangan chat tu, ruangan komen. Dah bersedia cikgu, saya dah bersemangat. Jom kita mula sekarang. Okey. Cuba type tengok cikgu nak tengok. Najla daripada SMK Sultan Abdul Aziz Shah Kajang. Okey, jom. Okey, dah bersedia ke semua? Kalau dah bersedia apa kata kamu taip? Dekat ruangan chat tu cikgu nak tengok. Okey. Hmm. Lim Jun Chen, hi. Selamat pagi. Dah sarapan belum? Ha ah, tu dia dah sedia dah dia kata. Okey. So cikgu akan aa, mulakan kelas sekarang lah. Eh? Okay, sekejap. Okey, kita mulakan kelas pagi ini dengan bunga matahari. Nampak tak bersinar? Tengok muka bunga matahari pada pagi ini cantik dia kan? Ha, Okey, uh, suasana pagi. Nampak? Okey, okay. untuk tajuk hari ini kita akan masuk bab sembilan. Okey, tingkatan lima ya. Tingkatan lima, bab sembilan. Uh, tajuknya Dasar Luar Malaysia. Okey. Kalau pelajar-pelajar yang tingkatan kelima kamu boleh bersedia dengan buku teks dan kamu boleh rujuk muka surat 192. Apa yang dimaksudkan dengan dasar luar? Okey, ada yang tahu tak apa maksud dasar luar? Apa kata? Kamu type di ruangan komen. Faham tak? Dasar luar. Ha, kita nak belajar ni tajuk dasar luar Malaysia. Tapi kamu faham tak dengan maksud dasar luar? Apa yang dikatakan dasar luar? Okey, ada yang tahu tak? Boleh type dekat ruangan komen. Kita ada ramai pelajar-pelajar tingkatan lima di sini. Okey. Ha, cuba type tengok cikgu nak tengok. Ada tak yang dah bersedia dengan kelas kita pada pagi ni? Dia boleh bagi tahu cikgu apa dia maksud dasar luar tu. Ha, cuba cuba type dekat ruangan chat. Kita nak tengok siapa yang boleh jawab. Okay. Cepat-cepat. Ada-ada ke belum? Apa dia maksud dasar luar? Dasar luar dari segi uh, dari segi apa? Dari segi pengertian yang kamu faham Dasar yang kamu faham Okey, negara luar dari Malaysia Norfatini Fatini ha, Dia kata dasar luar ni adalah uh, Negara luar dari Malaysia Betul lah Okey. Uh, dari segi bahasa senangnya Malaysia menjalinkan hubungan dengan negara luar. Ha dasar luar ni adalah hubungan. Hubungan yang dijalinkan oleh Malaysia negara kita dengan negara luar. Okey, cikgu teruskan ya. Cikgu teruskan lagi kepada slide kita pada pagi ini ah ha, Al alilitan. Ha betul tu dasar kerajaan terhadap negara lain. Ha, maksudnya kalau soalan tanya apa yang dimaksudkan dengan dasar luar, kamu fahamlah dasar luar merupakan tindakan negara ataupun tindakan pihak kerajaan dalam menjalinkan hubungan dengan negara lain. Ha, ni tindakan pihak kerajaan dalam menjalinkan hubungan dengan negara luar. Ha, pandai Izzatul boleh dapat dua markah tindakan kerajaan menjalinkan hubungan hubungan. Okey, dapat dua markah di di situ. Ini kalau soalan subjektif. Lah. biasalah dia mungkin akan tanya kan. Okey, cikgu teruskan ya. Bagus, tanya kepada yang berani mencuba. Salah tak ada masalah. Kita akan belajar. Nama pun nak belajar kan. Okey, dalam tajuk ni kamu ada banyak subtopik yang kita akan belajar. Tapi untuk pagi ni cikgu hanya sebut dua perkara saja dua subtopik sahaja iaitu latar belakang dasar luar dan juga asas penggubalan dasar luar. So kita akan tengok apakah yang dimaksudkan dengan latar belakang dasar luar. Okey kita ada lapan uh, subtopik tapi kita sentuh dulu pada pagi ini dua subtopik. Uh, ha, Okey nanti subtopik lain akan disambungkan oleh cikgu cikgu lain dan cikgu jugalah nanti. Okey untuk kelas pada pagi ini kita ada gambar. Okey gambar dia apa hubungan? Okey kalau kita tengok uh, dari segi latar belakang tadi kan latar belakang dasar luar apa kaitan antara gambar ni dengan gambar Malaysia. Okey contohnya okey dasar luar ni dia dikatakan bermula sejarah okey sejarah hubungan luar di negara kita di negara Malaysia ni dikatakan bermula sejak daripada zaman kerajaan Melayu lagi. Nampak ni? Ini adalah gambaran. Okey gambaran ilustrasi pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okey so dikatakan um, the, apa ni hubungan luar ni bermula sejak daripada zaman kerajaan Melayu Melaka lagi dan berterusan sehingga ke hari inilah ke, berterusan sehingga kedatangan kuasa barat dan sehinggalah hari ini. Okey apabila perubahan berlaku Okey, semasa negara mencapai kemerdekaan apabila dasar luar yang dirancang dan dilaksanakan adalah untuk memenuhi keperluan dan juga kepentingan negara. Ini bermaksud walaupun dasar luar ini dia bermula daripada sejak zaman Kesultanan Melayu lagi tetapi dia berubah seiring dengan keperluan dan kehendak negara. Sentiasa berubah-rubah. Okey? Okey, kita tengok hubungan hubungan dia ada dalam uh, kalau kamu tengok dalam buku teks tu dia ada empat okey hubungan sebelum uh, luar hubungan luar ni sebelum kedatangan Melaka sebelum kemunculan Melaka dan semasa uh, kemunculan Melaka okey dalam yang dijalankan oleh kesultanan Melayu Melaka kemudian kita tengok uh, oleh dasar British dan juga selepas kemerdekaan ya, dia ada empat perkara eh dan kita akan tengok dulu yang pertama hubungan luar sebelum Melaka sebelum Melaka ni sebelum Kewujudan Melaka. Okey, sebelum adanya Kesultanan Melayu Melaka, okey, kerajaan-kerajaan awal seperti Panpan, -Pan, Langkasuka dan juga Chintu telah mengadakan hubungan dengan kerajaan Cina. Okey. ini adalah kerajaan-kerajaan awal yang muncul sebelum aa, Melaka, Kesultanan Melayu Melaka. Pada tahun 424 Masihi, kerajaan Panpan -Pan telah menghantar utusan ke China. Kemudian diikuti oleh Kerajaan Langkasuka yang turut menghantar utusan ke China Pada 523 Masihi dan Cih Tu pada tahun 608 Masihi Cih Tu ni adalah gelaran kepada Kerajaan Kedah Tua Gelaran yang diberikan oleh uh, Kerajaan India kepada Kedah Tua Betul ke Kerajaan India? Okey nanti kita tengok betul ke tidak ya Okey, nama asalnya ialah Kedah tua gelaran, tapi uh, diberikan gelaranlah. Okey, Kedah tua itu dikenali sebagai Cih Tu. Okey, penghantaran utusan ataupun uh, hubungan ini menjadi bukti jelas. Okey, uh, wujudnya hubungan di antara kerajaan-kerajaan tersebut dengan kerajaan Cina. Kalau kamu tengok kerajaan-kerajaan awal ni, dia uh, kebanyakan kerajaan akan menjalinkan hubungan dengan kerajaan. Cina, sebab kerajaan Cina itu merupakan Satu kerajaan yang besar dan kukuh Dan uh, sekiranya berlaku Apa-apa, mereka boleh backup lah, Okay, dalam bahasa sekarang ni Dia boleh backup uh, Kerajaan yang lebih kecil Daripada dia, okay Seterusnya, ini hubungan Luar Kesultanan Melayu Melaka, hubungan luar Hubungan kerajaan luar dengan Kesultanan Melayu Melaka, okay Nampak ni, hubungan luar Ini adalah gambaran uh, Kerajaan Melaka. Okey gambaran Kerajaan Melaka yang uh, muncul Sebagai pusat perdagangan Okey ini adalah um, Pedagang-pedagang yang datang Berdagang di Melaka. Ha, itu adalah wujudnya Hubungan luar di situ Faham tak hubungan luar ni hubungan Kerajaan dengan satu kerajaan Yang lain Terjalin dalam dua bentuk Okey di uh, Kesultanan Melayu Melaka Terjalin dalam dua bentuk iaitu Hubungan diplomatik dan juga Hubungan perdagangan. Dan hubungan diplomatik ni dilaksanakan melalui penghantaran utusan. Okey. Contohnya macam dengan kerajaan Melaka, utus um, utusan daripada China telah dihantar kepada di mana Laksmana Cheng Meng eh telah datang ke kerajaan Melaka. Ha, so berlakulah hubungan a uh, di antara kerajaan Melaka dan juga kerajaan uh, China. Okey. Hubungan perdagangan dijalankan dengan aa, beberapa buah kerajaan dan wilayah yang mendatangkan keuntungan kepada Melaka. Okey, hubungan perdagangan ni contohnya pedagang daripada China yang nak ke India, mereka akan lalu dekat Selat Melaka dan mereka akan singgah di sini, mereka akan berdagang sebelum mereka meneruskan perjalanan ke China. Begitu juga pedagang-pedagang daripada negara Kerajaan lain, mereka akan singgah Mereka berdagang dan di situ berlakulah Hubungan perdagangan di antara Dua negara Hubungan diplomatik ni Dengan penghantaran utusan okay. Utusan dihantar, sama ada utusan Melaka Dihantar ke China dan utusan China Dihantar ke Melaka, India pun Sama dan dia boleh juga berlaku Melalui perkahwinan Dan sebagainya Okey, yang seterusnya Okey, ini adalah bentuk hubungan diplomatik dan juga hubungan perdagangan di antara Kesultanan Melayu Melaka dengan pihak asing. Okey, kalau ada soalan yang kamu nak tanya nanti kamu boleh type dekat ruangan chat ya. Cikgu akan tengok sekejap lagi sebelum cikgu bagi uh, cikgu bagi apa? Sebelum cikgu bagi kod mata kredit yang pertama. Okey. Sebelum cikgu bagi kod mata kredit yang pertama, Okay, kamu boleh type dulu kita tengok dekat sini Izatul kata hubungan Kesultanan Melayu Melaka Ataupun KMM mempunyai hubungan yang erat dengan pelbagai kerajaan Di rantau atau di luar alam Melayu pada abad ke-15 dan ke-16 ah, Betul lah ini bentuk hubungan tersebut Hubungan diplomatik dan juga hubungan uh, perdagangan Okey hubungan diplomatik berlaku di antara Kesultanan Melayu Melaka dengan China Okey, kerajaan China, kerajaan Rupiu. Apa dia kerajaan Rupiu? Rupiu tu adalah kerajaan Jepun. Okey, Siam, Makassar, Pasai dan juga Turki. Manakala hubungan perdagangan berlaku dengan kerajaan China, Yaman, Pegu, Luzon, Gujarat, uh, Koromandel, Bengal, Mesir, Parsi dan juga Turki. Ha, inilah ya. Eh. Ini adalah bentuk-bentuk hubungan. Sebenarnya dia ada lagi. Okey, sebelum cikgu teruskan, apa kata kalau cikgu bagi dulu kod mata kredit yang pertama? Okey, kod mata kredit yang pertama iaitu A 0. A 0. Okey? So, cikgu teruskan ya. Nah, apa pula kepentingan dia? Okey bila berlaku hubungan di antara kerajaan luar dengan alam uh, kesultanan Melayu Melaka apa hubungan hubungan kepentingan kenapa hubungan itu perlu dijalankan kenapa hubungan diplomatik dan juga hubungan perdagangan itu perlu berlaku yang pertama adalah untuk menjamin kestabilan dan keselamatan kerajaan okey contoh kerajaan Melaka menjalinkan hubungan dengan kerajaan Cina okey uh, bila berlaku hubungan tu dia dapat menjamin kestabilan dan juga keselamatan kerajaan. Okey, yang kedua, membantu Melaka muncul sebagai pusat penyebaran agama Islam. Ha. Okey, bila pedagang-pedagang uh, daripada Arab kan berkumpul, mereka bukan sekadar datang untuk berdagang dan mereka akan menyebarkan agama Islam dan secara tak langsung Melaka akan uh, menjadi pusat penyebaran agama Islam ulam para-para ulama daripada kerajaan lain akan datang ke Melaka untuk dijadikan sebagai rujukan memperoleh perakuan tentang kedaulatan Melaka itu adalah kepentingan yang ketiga. Contohnya Melaka kerajaan Melayu Melaka mendapat sepersalinan pakaian. Okey? daripada kerajaan Cina. Okey, kemudian dapat cop mohor. Maksudnya kerajaan-kerajaan lain dia tidak akan berani untuk mengganggu kerajaan Melaka. Mengekalkan penguasaan terhadap aktiviti perdagangan di Selat Melaka ini adalah kepentingan yang keempat, dapat penguasaan ekonomi sebab semua pedagang bertumpu di Melaka. Secara tak langsung Melaka tu dia dapat pegang aktiviti-aktiviti uh, perdagangan yang berlakulah. Okey dan uh, kepentingan yang kelima ialah untuk menjamin kemakmuran Melaka melalui hubungan perdagangan dengan negara lain. Ah ha, dapat menjamin kemakmuran. Uh, apa ni? Kerajaan Melaka akan semakin maju, gemilang, terbilang, dikenali, dikenali ramai dan ah uh, sebagainya menjadi tumpuan kepada uh, masyarakat uh, luar. Okey semua akan datang berkumpul di Melaka untuk berdagang sebab di Melaka ni dia akan uh, pusat perdagangan ni dia mengumpul dan juga mengedarkan barangan-barangan ke seluruh alam Melayu okey. Okey, ini apa pula ni? Ha nak ni bendera apa ni? Okey, ni adalah bendera British. Okey, di bawah ni apa? Di bawah ni adalah peta untuk negeri Sabah dan juga Sarawak. Apa kaitan dia pula British Sabah dengan Sarawak ni? Okey, ini kita nak tengok hubungan luar semasa zaman British. Okey, pada zaman British, hal ehwal luar negeri Melayu, negeri-negeri Selat, Sabah dan Sarawak dikawal oleh pejabat tanah jajahan di London. Okey, semasa zaman pentadbiran British, hal ehwal luar negeri Melayu, negeri-negeri Selat, Sabah dan juga Sarawak dikawal oleh pejabat jajahan di di London. Okey. Ha ni, ni apa pula? Ini gambar siapa ni? Ingat, kenal tak ni siapa? Ni siapa ni? Ha? Ada yang kenal? Boleh tulis dekat situ. Ha, siapa yang uh, dua orang jejaka handsome yang ada di situ. Assalamualaikum Adib Hazimi. Okey, siapa tu? Kenal tak ni? Siapa dua orang ni? Okey, yang pertama ni ialah ha, Saya nampak ada jawapan dia di situ Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj Iaitu Perdana Menteri kita yang pertama Yang di bawah ni pula ialah gambar Gambar siapa? Ada tak? Ah, Tun Abdul Razak Hussein ha, Pandai pun Okey, Tengku Abdul Rahman dan Tun Abdul Razak Husin Apa kaitan mereka berdua? Ha, ini kita nak tengok pula hubungan luar yang berlaku Di antara kerajaan tanah Melayu dengan uh, negara luar sema, uh, selepas merdeka ha, Okey, ini bermaksud selepas kita mencapai kemerdekaan Kita boleh mengubah dasar luar kita sendiri Aa, kita boleh gubal dasar luar kita sendiri untuk kepentingan negara. Semasa dasar British, aa, segala pentadbiran kita dipegang oleh British. Okey. Tetapi selepas kita mendapat kemerdekaan, kita boleh memimpin sendiri. Negara kita mengikut corak kita sendiri. Apa yang kita nak dalam negara kita, so kita boleh buat. So ada dua ke, aa, aa, perkembangan penting dalam dasar luar selepas merdeka. Okey, kita tengok yang pertama iaitu semasa tempoh pentadbiran Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj ha ni yang handsome ni dasar luar ni dia lebih berbentuk pro barat dan juga anti komunis sebab masa itu uh, kita uh, kita uh, negara kita masih lagi dijajah oleh komunis so kerajaan pada masa itu dia fikir macam mana cara untuk dia nak mengelakkan daripada ancaman komunis so dia lebih berbentuk dasar pro barat dan juga anti komunis. Okey, itu pada tempo yang pertama lah. Dan das yang kedua, ketika pentadbiran Tun Abdul Razak Hussein. Okey, yang mana Malaysia ni dia lebih bersikap tidak memihak. Ha, dia lebih bersikap tidak memihak dan menjalinkan hubungan dengan negara lain tanpa mengira ideologi. Okey, dia tak kisah negara tu negara komunis ke. Contohnya Malaysia boleh menjalinkan hubungan dengan kerajaan eh, Dengan negara China. Okey Tanpa mengira ideologi Kita mengamalkan dasar pandang ke timur ha, Maksudnya di sini Malaysia dia tidak lagi um, Bersikap tidak memihak Maksudnya dia tidak Orang kata apa Tidak memilih bulu lah ha, Dalam bahasa senangnya Tidak pilih bulu Dan um, boleh menjalinkan hubungan dengan negara lain Tanpa mengira ideologi dia boleh menjalinkan hubungan sekiranya hubungan tersebut menjalinkan aa, memberikan keuntungan dan memberikan aa, dapat menjaga kepentingan negara okey itu kita tengoklah ah kan kalau ikut kan kamu dah tengok tadi hubungan luar sebelum Melaka aa, sebelum kewujudan Melaka kemudian hubungan luar semasa ah uh, kepentadbiran Kesultanan Melayu Melaka kemudian bila British datang apa yang berlaku dalam hubungan luar tersebut dan selepas merdeka inilah yang berlaku dan hubungan luar ni dia memang sentiasa berubah-ubah mengikut peredaran masa mengikut zaman okey dia tidak uh, tertakluk maksudnya kalau bukankah kita dah buat satu dasar luar okey benda tu uh, kita kena pegang sampailah ke akhir zaman dia sentiasa berubah-rubah. Ha, contohnya macam kita sekarang, kalau dulu kamu pergi ke sekolah untuk belajar, kemudian berlakunya pandemik, bila berlaku pandemik ha, tak boleh nak pergi ke sekolah kan? Bila tak boleh pergi sekolah bukan bermaksud kamu boleh cuti sepanjang tahun. Ha, kalau kamu cuti sepanjang tahun, apa yang berlaku kepada pelajar tingkatan 5? Mereka masih lagi perlu untuk mengambil Peperiksaan besar okay, Kalau tak belajar macam mana cara yang kita nak nak buat ha, kalau tak dapat masuk ke kelas waktu pagi jangan keguna ke alasan cikgu saya tak boleh masuk kelas sedangkan kamu boleh tonton semula uh, apa video-video tersebut banyak cara untuk belajar bukan macam zaman cikgu dulu zaman cikgu dulu ha, berdasarkan kepada uh, kelas yang dilakukan oleh cikgu dan buku teks ha, kan sekarang ni zaman dah berubah so dasar luar kita pun sentiasa ber berubah. Ada soalan lagi nak tanya? Ada soalan tak? Ha, sebelum kita berhenti rehat sekejap cik, aa, untuk memberi laluan kepada iklan Tetapi sebelum tu cikgu nak bagi dulu kod mata kredit yang kedua okay, Yang tadi yang pertama cikgu dah bagi Sekarang cikgu nak bagi kod mata kredit yang kedua Okey, kod mata kredit yang kedua ialah nombor enam Nombor enam enam. Okey, kod mata kredit ni nanti kamu boleh isi dan kamu boleh claim, kamu boleh tukarkan dengan hadiah-hadiah yang menarik. Okey, nak tengok tak apa antara hadiah-hadiah yang ditawarkan? Kita ada banyak iklan hadiah kan? Okey, kita bagi laluan kepada iklan dulu ya. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas Tuition Live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 sediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Ah, ha, menarik tak? hadiah-hadiah yang ditawarkan oleh akademi youtuber. Bukan susah pun nak dapat hadiah-hadiah tu. Kamu masuk kelas cikgu dan kamu kumpulkan mata kredit. Bila habis kelas, kamu isikan link mata kredit tu tapi ada syarat. nak nak isi link kredit tu kamu mesti menggunakan email e-didik. Ha macam mana nak dapatkan email e-didik? Kamu perlu mohon. So rugi siapa-siapa yang tak dapat email Uh, tak memohon email revidit lah Masuk kelas cikgu dapat kumpul tiga mata kredit kan Kumpul tiga mata kredit ah uh, masuk kelas cikgu-cikgu yang lain lagi dapat kumpul lagi Ha, uh, bila dapat kumpul lagi bolehlah tukar hadiah-hadiah yang ditawarkan tu memang sangat-sangat lumayan Kalau cikgu ikut cikgu, cikgu pun nak tukar juga kalau boleh tukar Okey Arfa, cikgu nampak komen dia di situ Dia kata dia faham dengan Uh, pelajaran yang disampaikan pada hari ini terima kasih dan juga tanya apa kata jom kita share banyak-banyak lagi kita ajak kawan-kawan yang lain untuk tuntut ilmu bersama-sama dengan kita pada pagi ini menuntut ilmu biarlah sampai ke liang lahat orang cakap ah ha. okey cikgu teruskan okey uh, tadi adalah latar belakang okey tadi kamu dah tengok latar belakang dasar luar okey kalau cikgu, orang tanya bagaimanakah dasar luar itu boleh terbentuk ha, hubungan dasar luar terbentuk sebelum kewujudan kerajaan Melaka yang mana kerajaan Pepai Pampan Chetu telah menjalinkan hubungan dengan kerajaan Cina bolehlah terangkan di situ so sekarang ni kita nak tengok yang kedua iaitu asas penggubalan dasar luar okey asas penggubalan ni bermaksud macam mana dasar luar itu digubal Okey. Asas penggubalan dasar luar Malaysia. Okey, dia dilaksanakan ataupun digubal berpandukan perkembangan politik, ekonomi, sosial pada peringkat domestik dan juga antara bangsa. Okey, masa kita kerajaan kita nak menggubal dasar luar tu dia mesti merujuk kepada keadaan politik, ekonomi dan juga sosial pada masa tu. Okey, dia perlu fikir Buat ni sesuai ataupun tidak Okay So penjelasan tentang penggubalan Dasar luar ini dapat dilihat Melalui matlamat dasar Luar dan juga faktor-faktor Penggubalannya okay. Kita akan teruskan lagi kepada Matlamat penggubalan dasar Luar, kenapa Apa kepentingan dasar luar ni Okay Okay sekejap okey matlamat penggubalan dasar luar. Baik cikgu terbaca uh, komen daripada adik Arfa ni. Dia kata penggubalan dasar luar Malaysia dilaksanakan. Cikgu pan sambungkan panjang sangat. Apa maksudnya tu? Okey, kita sambung lagi. Ah ha, matlamat uh, penggubalan dasar luar. Okey, dia adalah untuk mempengaruhi tindakan negara dalam menghadapi suasana perkembangan politik wilayah serantau dan juga antara bangsa. Okey, dasar luar ni antara matlamat dia adalah untuk mempengaruhi tindakan. Apa yang kita nak buat kalau berlaku perkara ataupun sesuatu kejadian? Okey, apa yang kita nak rujuk? Ha. Kejayaan dasar luar Malaysia dapat diukur dengan wujudnya hubungan berbaik-baik serta kerjasama yang erat dalam bidang politik, ekonomi, pertahanan serta kebudayaan pada peringkat antarabangsa. Kan kita dah gubal dah seluar nak, uh, dengan negara-negara lain dan kejayaan yang kita boleh nilai bila berlakunya hubungan yang baik dan kerjasama yang erat dalam bidang politik, ekonomi, sosial, pertahanan, kebudayaan. Ha. Bila benda tu berlaku dengan smooth dia nampak ya hubungan kita tu berjalan dengan lancar. Okey. Seterusnya sejak tahun 1956 persediaan asas untuk menubuhkan Kementerian Luar Negeri telah bermula dan lebih dikenali sebagai Kementerian Hal Ehwal Luar Okey Ini adalah bangunan okey, Bangunan Sultan Abdul Samad Yang terletak di depan dataran Kuala Lumpur Yang merupakan uh, Apa ni? Merupakan uh, Tempat ataupun uh, Kementerian Luar Negeri Pejabat lah Pejabat Kementerian Luar Negeri Kemudian uh, Okey Pada tahun Kamu tengok kat sini Pada tahun 1956 Mereka telah uh, Menubuhkan Okey Kementerian Luar Negeri tetapi lebih dikenali dengan nama Kementerian Hal Ehwal Luar. Pada tahun 1956 namanya ialah Kementerian Hal Ehwal Luar. Tapi pada tahun 1966 diubah namanya kepada Kementerian Luar Negeri. Nah inilah Kementerian Luar Negeri ni. Ini adalah tempat dia, pejabat dia. Okey, kementerian ini kemudiannya berpindah daripada bangunan Sultan Abdul Samad ke kompleks baharunya yang lebih dikenali sebagai Wisma Putra yang terletak di bukit Petaling Kuala Lumpur. Okey, ini adalah pejabat Kementerian aa, Luar Negeri yang pada mulanya, okey, kemudian aa, dia berpindah ke Wisma Putra, okey, dan sekarang ini adalah Kementerian Luar Negeri yang sekarang dia beredar mengikut masalah nampak lebih Uh, canggih, nampak lebih uh, lebih apa orang kata? Lebih lebih bukan lebih hebat. Ah uh, lebih canggih-canggih lah. Ha, macam itulah. Okey, kemudian pada 17 September 2001 Kementerian Luar Negeri berpindah lagi daripada Bukit Petaling tadi ke nombor satu Jalan Wisma Putra Pesan 2 Putra Jaya. Ha, ini adalah tempat pejabat-pejabat kerajaan. Okey, yang mana Wisma Putra ini okay? dia berperanan untuk menggubah dasar luar serta menjaga kepentingan nasional pada peringkat antarabangsa. Ha, nampak kat situ dia perlu menggubah dasar luar yang lebih yang lebih baik untuk menjamin kepentingan nasional pada peringkat antarabangsa sebab pada masa ini zaman sekarang hubungan tu dia dah berkembang dengan lebih baik. Okey itu dari segi matlamat penggubalan dasar luar. Okey. Ha ini adalah jata negara kita. Bermutu, bertambah mutu. Ha. Okey, dalam dasar luar ni matlamat dia ada lima perkara yang kamu perlu tahu. Yang pertama untuk mempertahankan kemerdekaan dan juga kedaulatan negara. Ha tujuan dia adalah untuk mempertahankan apa kepentingan dia? kenapa kita perlu gubal dasar luar ni? Adalah untuk mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan negara supaya kemerdekaan yang dicapai pada hari ini dapat disambung lagi oleh generasi yang akan datang. Ha, saya nampak dah maksud Arfa ni dari tadi. Oh cikgu. Ha, tak payah pak tulis. Screenshot je. Zaman dah muda. Arfa ha, screenshot je. Okay. Okay supaya uh, supaya apa tadi cikgu cakap? Uh, supaya kemerdekaan yang kita dah pegang pada hari ini dapat disampaikan, okey dapat diteruskan oleh generasi akan datang. Maksudnya pada masa itu kamu akan bercerita kepada uh, cucu cicit, anak cucu kamu nanti okey uh, macam zaman sekarang kita mengalami uh, pandemik kan? Uh, itu adalah pengalaman kita yang kita boleh cerita dari satu generasi ke generasi yang lain. Dulu zaman anda, nenek moyang saya dia bercerita tentang zaman Jepun. Okey, so kita boleh tahu tentang zaman Jepun tu, zaman penjajahan Jepun, zaman penjajahan British daripada dia. Selain daripada kita baca buku, kita bersembang, kita bercakap, kita boleh menambahkan ilmu pengetahuan. Okey, sekarang ni kamu boleh pula bercerita tentang apa isu-isu yang berlaku pada hari ini kepada Uh, anak cucu cicit kamu pula lah Nanti maksudnya, oh zaman nenek dulu dia, uh, Ada dua tahun Nenek tak pergi ke sekolah Sebab pada masa itu berlaku uh, Pandemik COVID-19 okay, Yang telah uh, Memberikan kesan yang besar Kepada semua negara yang ada Di dunia, bukan sahaja Malaysia, itulah tujuan dia Kamu kan, kita nak mempertahankan Kemerdekaan dan kedaulatan, kita tak nak Lagi dijajah oleh uh, Penjajah Barat Ha, okay. Yang kedua adalah untuk melindungi kepentingan nasional. Melindungi kepentingan negara kita. Okay. Apa yang kita buat, kita perlu fikirkan. Okay. Contohnya kalau kita pergi ke luar negara, kamu, uh, kamu contohnya kalau sebagai atlet. Ha, contohnya sebagai atlet lah, kamu pergi ke luar negara, kamu tak bawa nama kamu tu. Tapi kamu bawa nama Malaysia. Apa tujuan kita? Okay. Yang ketiga, mempertahan dan memajukan kepentingan Malaysia. Mempertahan dan memajukan kepentingan Malaysia. Itu adalah juga matlamat penggubalan dasar luar. Yang keempat, memupuk hubungan baik dengan negara luar. Ha, kita nak memupuk hubungan baik dengan negara-negara lain. Negara-negara ha, serantau yang lain. Tujuan dia adalah untuk menjalinkan hubungan. Ha, bila kita menjalinkan hubungan, hubungan tu Tidak semestinya hubungan Persahabatan, mungkin dia boleh jadi Hubungan perdagangan, kan? Macam sekarang ni Kita ada hubungan dengan uh, Negara China, negara-negara Luar yang lain, maksudnya Di sini, kamu boleh uh, melancong Ke negara mereka, kamu boleh Membeli barangan daripada Negara mereka, kan? Uh, maksudnya um, Walaupun Kita sekarang dalam situasi Pandemik, kamu boleh boleh beli barang secara online, boleh jual barang secara online. Ha, maksudnya hubungan tu dia bukan terbatas dalam Malaysia saja tapi dengan negara-negara luar daripada Malaysia. Okey, boleh? Okey, dan yang terakhir dapat menghadapi perkembangan serta cabaran politik, ekonomi dan sosial. Ha, kita boleh tengok dasar luar ni uh, dia boleh membantu tak dari segi um, untuk menghadapi cabaran politik, ekonomi dan sosial aa, kepentingan kita menjalinkan hubungan dengan negara-negara luar okey dia boleh memberi kita boleh gunakan sebagai contoh okey dari segi ekonomi kita menjalinkan hubungan dengan aa, negara China contohnya dari segi ekonomi kemudian hubungan sosial ni pula aa, contohnya dengan aa, hubungan dengan negara-negara luar seperti PBB kan aa, kita mempertahankan dasar apatik okey memperjuangkan hak orang Islam dan macam itulah lebih kurang contohnya. Okey? Ada soalan tak nak tanya? Sebelum cikgu pergi ke slide yang seterusnya. Banyak slide hari ni ada 30 slide. Ha, bersedia nak? Boleh eh? Okey. Seterusnya kita akan tengok faktor penggubalan dasar luar. Okey? Faktor penggubalan dasar luar ni adalah faktor-faktor yang mempengaruhi ha, penggubalan dasar luar. Apa macam mana dasar luar itu boleh digubal? Ini adalah faktor dia. Antara faktor yang mempengaruhinya ialah ikatan sejarah. Dia ada empat faktor yang kamu perlu tahu. Ikatan sejarah, keperluan nasional, kepimpinan dan juga dari segi persekitaran luar. Okey. Kita nak buat uh, dasar, sesuatu dasar dengan negara tu kita akan tengok empat perkara inilah. Empat faktor. Okey, yang pertama ikatan sejarah keperluan nasional dari segi kepimpinan dan juga dari dari segi persekitaran luar. So kita akan tengok satu per satu. Okey. Dari segi ikatan sejarah. Apa dia ikatan sejarah ni? Okey nilai sejarah yang dilalui. Okey nilai sejarah. Cerita kita sebelum ni. Sebelum tertubuhnya kerajaan Malaysia. Ha, nilai sejarah yang dilalui sebelum ni. Merupakan dasar luar yang digubal berdasarkan adanya ikatan sejarah antara negara ini dengan negara lain. Okey, kita rujuk dasar-dasar yang dilakukan oleh negara, negara oleh kerajaan-kerajaan sebelum ni. Hubungan dengan contohnya hubungan kerajaan Melaka dengan kerajaan Arab. Okey, bermula daripada Kesultanan Melayu Melaka sehinggalah ke hari ini masih lagi dipertahankan nampak tak dia tidak uh, berlaku uh, maksudnya zaman dulu kita berkawan zaman sekarang kita tak nak kawan dah tak ada okey hubungan tu dipertahankan daripada dulu hinggalah sekarang okey okey yang seterusnya kita tengok uh, ikatan sejarah dan dan budaya dengan negara serantau dan antarabangsa seperti Singapura Indonesia, Brunei, Filipina, Thailand, Burma, China dan India menyebabkan Malaysia menjalinkan hubungan rapat dengan negara-negara ini. Kita ada dengan ASEAN kan? Okey. So, nilai sejarah ni, ikatan sejarah ni yang berlaku daripada dulu Okey, ikatan sejarah dan budaya menyebabkan hubungan kita Malaysia dengan negara-negara yang cikgu sebut tadi masih lagi terjalin rapat sehingga sekarang. Okey, boleh faham? Dia tidak uh, tidak apa? Tidak tidak uh, tidak terputus. Ha, masih lagi dijalinkan sehingga sekarang masih lagi Malaysia pegang benda tu. Okey, nampak tu? Itu adalah ikatan sejarah. Okey, kita tengok lagi. Itu dengan hubungan Malaysia dengan negara serantau negara apa antarabangsa kan? Ha sekarang ni hubungan Malaysia dengan kerajaan Arab Saudi. Okey. ini adalah lambang kepada Arab Saudi. Okey, masih lagi dalam tajuk ikatan sejarah Mesir dan juga Turki. Ha ini hubungan yang terjalin yang dipengaruhi oleh uh, keagamaan, ikatan keagamaan. Contohnya uh, al, apa ni? Uh, agama Islam dibawa masuk oleh pedagang-pedagang dari Arab semasa zaman Kesultanan Melayu Melaka. Kan? Dan dia masih lagi terjalin sehingga ke hari ini. Hubungan yang terjalin akibat daripada keagamaan. Kalau tadi mungkin uh, hubungan yang terjalin dari segi ekonomi, politik. Ha, ini adalah hubungan yang terjalin melalui ikatan agama. Okey. Kemudian selepas kita mencapai kemerdekaan, negara kita telah menyertai pertubuhan Commonwealth. Ha, Okey, telah menyertai pertubuhan Commonwealth. Okey, maksudnya bila kita menyertai hubungan Commonwealth, dasar luar antara Malaysia dengan negara-negara Commonwealth yang lain masih lagi kukuh. Ha, di situlah sekarang ni kita nak tengok hubungan Malaysia dengan negara-negara lain, negara-negara luar yang ada daripada Malaysia. Okey. Nah ini adalah Malaysia. Ni adalah negara kita. Ini adalah ibu negara kita. Okey, pembangunan pesat yang berlaku di negara kita. So bila kamu tengok perkembangan ni, uh, uh, apa ni? perkembangan ataupun pembangunan pesat yang berlaku di negara kita ini adalah faktor yang kedua iaitu keperluan nasional. Apa perlunya hubungan luar? Hubungan luar tu ataupun dasar luar tu pentingnya untuk benda inilah semua. Contohnya kita menjalankan hubungan dengan Amerika Syarikat sebab kita dapat menarik pelabur-pelabur luar untuk masuk ke Malaysia untuk melabur di Malaysia. Untuk apa nak melabur? Untuk membangunkan benda-benda ni, untuk menjaga kepentingan ekonomi kita. Faham? Ha, okey ah keperluan dari segi keperluan nasional pula dia bermaksud untuk memberikan keutamaan kepada kepentingan negara. Ah nampak ni memberi keutamaan kepada kepentingan negara, kita menjalin kehubungan dengan negara luar untuk menarik pelabur-pelabur daripada negara luar masuk ke Malaysia. Tujuannya untuk apa? Untuk membangunkan ekonomi, untuk membina ni, boleh ke kita sendiri nak bina Menara Petronas ni menggunakan modal daripada kita? Selalunya kita akan jemput kita akan tarik pelabur-pelabur daripada negara luar untuk melabur bersama-sama dengan Malaysia untuk membangunkan negara-negara uh, kitalah kebiasaannya. Okey, kepentingan negara diberi perhatian utama untuk menjaga kedaulatan mahupun dasar yang menguntungkan kerajaan. Okey, nampak kat situ kepentingan negara diberikan perhatian utama. Kita perlu menjaga negara kita dulu. Okay, untuk menjaga negara kita, untuk memastikan negara kita dah berada dalam keadaan aman. Okay, supaya apa yang kita buat tu mesti ada keuntungan kepada negara kita lah. Okay, kedudukan yang strategik menjadi perkiraan utama dalam membentuk dasar luar dengan negara serantau. Ha, dia mesti juga kan, maksudnya kita nak buat sesuatu tu apa, apa timbal balik dia kepada kita. Apa yang kita dapat, apa faedah yang kita dapat. Ha, itu cara dia lah. Okey. Okey, kita teruskan lagi masih lagi dengan kepentingan keperluan nasional, hubungan baik dengan negara luar membolehkan Malaysia menjaga kebajikan negara Malaysia, rakyat Malaysia yang berada di luar sekiranya diperlukan. Yang berada di luar negara sekiranya diperlukan. Okey. Kejap. Oh, ini dia baru main cucuk dengan cikgu. Okey. Okey, hubungan negara luar membolehkan Malaysia menjaga Kebajikan rakyat Malaysia yang berada di luar Contoh um, Contohnya kita ada rakyat kita di Merata negara kan okay. Dan kalau berlaku Sesuatu musibah kepada Mereka yang berada di luar okay, uh, Kementerian kita yang Berada di sana dia akan ambil uh, Dia akan memberi bantuan ha, Dia akan memberi bantuan Contohnya kalau kita tengok Pelajar-pelajar uh, kita yang Berada di luar negara Okey, adakah kebajikan mereka diabaikan? Ha, tak. Kebajikan pelajar kita yang berada di luar negara memang akan dijaga. Dijaga oleh kedutaan yang ada di sana. Nampak tak kalau setiap kali aa, sambutan sambutan perayaan ke, sambutan apa-apa contohnya apa-apa saja aa, sekiranya berlaku aa, sambutan contoh kita ambil contoh sambutan hari raya kan so pelajar-pelajar kita di sana akan dikumpulkan akan aa, akan menyambut bersama-sama ikatan di antara mereka tu semakin kuat aa, kan? kan kalau berlaku sesuatu perkara yang tak elok aa, maksudnya kedutaan kita di sana akan memberi bantuan orang pertama yang akan menyampaikan bantuan kepada pelajar-pelajar ataupun rakyat Malaysia yang berada di luar okey disanggup Okay. Kalau berlaku kes kematian ke, okay, mereka akan dihantar pulang. contohnya ha, lah. Okay, seterusnya, uh, kepentingan nasional dan keamanan menyebabkan Malaysia mengamalkan dasar luar yang bebas berkecuali. Okay. Mengamalkan Malaysia ni, dia mengamalkan dasar luar yang bebas berkecuali serta menjalinkan hubungan dengan semua negara tanpa mengira ideologi. Tanpa mengira ideologi. Ideologi ni maksudnya kefahaman tanpa mengira kefahaman. Ha, dia menjalinkan je hubungan dengan negara-negara luar yang lain. Okey, tanpa mengira kefahaman untuk negara tersebut se sekiranya dia dapat memberikan aa, kepentingan dari segi ekonomi, politik dan juga sosial kepada kerajaan Malaysia. Okey. Ah ha, ni yang handsome ni ialah yang dipertuan agung. Ha, keluar je gambar yang di petuan agung, kita nak tengok faktor dasar luar dari segi kepimpinan. Okey, kita nak tengok uh, dari segi kepimpinan pula. Yeah. Uh, yang yang di petuan agung merupakan ketua kepada sesebuah negara. Okey, so yang di petuan agung uh, kita tengok dari segi kepimpinan seseorang itu dia mesti mempunyai kebijaksanaan dan juga kebolehan untuk memimpin negara. Orang yang nak memimpin negara ni dia mesti mempunyai kebijaksanaan dan mempunyai kebolehan okay, untuk memimpin negara sebab dia merupakan asas penting dalam penggubalan dasar luar Malaysia. Nak gubal dasar luar mesti orang tu bijak. Mesti orang tu boleh memimpin. Okay? Boleh memimpin. Pemimpin perlu peka akan perkembangan pada peringkat antarabangsa. Perlu peka kepada segala perkara yang berlaku di sekeliling dia. Okey, kita tak tahu lagi tentang um, vaksin tapi pemimpin dia mudah tahu tentang vaksin. Ha, contoh. Okey. Serta perubahan yang berlaku bagi menentukan hala tuju dasar luar negara. Okey. Pemimpin perlu peka kepada perkembangan yang berlaku di sekelilingnya dan perlu untuk uh, fahamlah apa perubahan yang berlaku dan sebagainya. Dia perlu memikirkan kita tidur sedap je kat rumah kan. Tapi pemimpin-pemimpin tidak dapat berbuat demikian. Ha dia orang ni lagilah banyak benda dia kena fikir macam mana nak memastikan rakyat berada dalam keadaan selesa, macam mana nak memastikan a uh, uh, apa rakyat tidak terjebak dengan perkara-perkara uh, yang tidak elok macam mana nak meningkatkan ekonomi negara macam mana nak menjalinkan hubungan uh, dengan negara-negara luar ha. banyaklah benda yang diorang fikir semua benda diorang fikir kan kita kat rumah sedap je tidur okey selain daripada itu, kita nak tengok um, dasar luar okey dasar ni dia menjalinkan hubungan dengan negara Uh, sedang membangun. Okey, dari segi kepimpinan dasar menjalinkan hubungan dengan negara yang sedang membangun pada uh, 1990-an merupakan satu perubahan sikap pemimpin yang sebelum ini lebih cenderung kepada negara-negara maju. Ha, contohnya dengan Jepun, dengan Amerika Syarikat kan? Maksudnya negara-negara maju. Semua negara berlumba lumba untuk menjalinkan hubungan dengan negara-negara maju. Tapi negara-negara ketiga, negara-negara yang sedang membangun ni mereka tak nak. Tapi pada aa, tahun 1990-an, dasar yang dijalankan oleh pemimpin tu, dia telah melakukan satu perubahan yang mana dia telah menjalinkan hubungan dengan negara-negara yang sedang membangun. Okey, contohnya Malaysia menjalinkan hubungan dengan negara membangun seperti Afrika. Okey, negara-negara negara membangun seperti negara Afrika dan juga negara kepulauan di Pasifik Selatan. Ha nampak di situ kita mula menjalinkan hubungan dengan negara-negara yang membangun, negara dunia ketiga, kan? Ha bukan lagi pilih negara-negara yang maju sahaja. Okey. Okey, uh, tadi cikgu dah bagi uh, link kredit yang kedua. Okey, sekarang cikgu nak uh, tengok dulu dekat ruangan komen sebelum cikgu pergi ke slide yang seterusnya. Kalau kamu, uh, kamu semua ada soalan yang nak tanya, boleh uh, type dekat ruangan komen dan cikgu akan berikan uh, link, mat link pula. Kod mata kredit yang ketiga. Okey, ada soalan nak tanya? Okey. Untuk kelas hari ini kita tak buat kuisis, tapi kita akan uh, kuisis tu minggu depan lah. Okey? Okey, ada soalan tak nak tanya sebelum cikgu berikan kod mata kredit yang ketiga dan kita pergi uh, ke slide yang seterusnya. Okay, masa kita ada lebih kurang 6 minit lagi ha kan okey kod mata kredit yang ketiga ialah nombor nampak jari cikgu ada berapa ada 1 2 3 4 5 okey kod mata kredit yang ketiga ialah nombor 5 clip klik, klik. Okey. Okey, tak ada soalan. Kalau tak ada soalan, cikgu sambung. Okey, dan kita tengok faktor yang terakhir iaitu dari segi persekitaran luar. Apa yang kita tengok dalam persekitaran luar? Okey, ini adalah tentera Amerika Syarikat, ini adalah uh, semasa Perang Dunia Kedua yang berlaku Perang Dingin, kan? Okey, so untuk menggubah dasar luar ni, kerajaan telah memerhatikan perkara yang berlaku di sekeliling dia Sebelum sesuatu dasar itu digubal, sebelum sesuatu dasar itu diadakan Okey, dari segi persekitaran luar, kita akan tengok ada Kejap, terlaju pula Okey, ada dua perkara Yang mana satu, kita akan tengok yang pertama Perkembangan dari segi politik, ekonomi dan sosial antarabangsa yang sentiasa berubah-ubah menyebabkan penggubalan dasar luar disesuaikan dasar luar Malaysia disesuaikan dengan perubahan yang sentiasa berlaku. Okey? Dasar luar tu kita akan sesuaikan dengan perkembangan politik, ekonomi dan juga sosial antarabangsa yang sentiasa berubah Okey, yang sentiasa berubah menyebabkan penggubalan dasar luar Malaysia juga disesuaikan dengan perubahan yang berlaku. Kita sentiasa mengikut peredaran zaman lah supaya tidak dikatakan Malaysia ni uh, ketinggalan kan? So kita sentiasa mengikut peredaran zaman. Okey, perubahan. Okey, penggubalan dasar luar ditentukan oleh perkembangan yang berlaku pada peringkat antarabangsa seperti era Uh, ketika era zaman uh, ketika era perang dingin okey ketika era perang dingin yang mana pada masa tu uh, luar dia lebih kepada pro barat ha dia lebih kepada pro barat perang dingin ni adalah konflik uh, konflik politik yang berlaku melibatkan dua kuasa besar iaitu uh, negara blok barat yang diterajui ataupun di dikuasai oleh Amerika Syarikat dengan negara blok timur. Okey, negara blok timur yang dikuasai oleh kerajaan Soviet. Itu adalah perang dingin berlaku di antara blok barat dan juga blok timur. Okey. dan dia memberi banyak kesan kepada negara-negara sekitarnya. So menyebabkan dasar luar semasa era perang dingin tu dia lebih kepada pro barat. Okey, kemudian Malaysia mengubah dasar luar daripada pro barat kepada tidak berpihak. Ha nampak? Daripada pro barat kepada tidak berpihak berdasarkan perkembangan yang berlaku pada tahun 1970-an. Ha kalau sebelum ni Malaysia dia kepada uh, pro barat kan tapi uh, lepas tu dia tukar kepada tidak uh, tidak berpihak tidak uh, berkecuali bukan berkecuali tidak berpihak kepada mana-mana okey tidak uh, berat sebelah ha, dia join saja tanpa mengira ideologi tadi ingat tak okey uh, malaysia menjalinkan hubungan dengan negara luar tanpa mengira ideologi okey so sejak kita mencapai sejak malaysia mencapai kemerdekaan malaysia ni dia telah mengubah dasar luar yang lebih dinamik dan dilaksanakan untuk memenuhi matlamat serta menjaga kedaulatan negara uh, dan juga bebas daripada campur tangan kuasa asing. Dia tak dah dah tak dah tak bagi lagi pihak-pihak um, luar untuk masuk campur di dalam pentadbiran Malaysia. Maksudnya di sini Malaysia dia buat sesuatu dasar berdasarkan kepada uh, kepentingan dia. Dia nak membina negara dia mengikut acuan dia sendiri. Okey, itu saja slide kita pada pagi ini. Okey, ada tak nak nak tanya soalan sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini dan uh, jangan lupa okey a uh, cikgu nak maklumkan pada petang ni kita ada kelas uh, sejarah tingkatan 4 yang akan disambung okey ataupun diteruskan oleh cikgu Jaya pada jam 3:30 petang. Okey? 3:30 petang. Okey, sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini, cikgu nak uh, ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak kepada pelajar yang masih setia untuk bersama-sama dengan cikgu, untuk belajar dengan cikgu, kan? Ha. Cikgu pun belajar bersama-sama dengan kamu, okey? Ha, dari awal kelas tadi daripada pukul 8 hingga pukul 9 dan memberikan respon yang sangat-sangat memberangsangkan yang sangat baik semasa PDPC. Okey? um link sijil okey sekarang cikgu akan letakkan link sijil di ruangan komen okey link sijil di di ruangan komen sekejap ya link sijil okey sijil, uh, sijil ni kamu hanya boleh menggunakan email e didik email e didik sahaja ya okey uh, macam mana nak daftar email e didik kamu boleh layari a um, Portal Akademi Youtuber. Okey. Kemudian untuk pelajar-pelajar sekolah cikgu. Cikgu nak ucapkan terima kasih juga. Okey. Nanti cikgu akan bagikan link sijil untuk kamu. Kemudian. Okey. Boleh tengok di uh, grup kita nanti. Okey. Ini. Link sijil, okay Ini adalah link sijil, kamu boleh isi Menggunakan email e-didik Kepada yang belum mendapatkan email e-didik Kamu boleh pergi layari aa, Portal ni lah, alamat portal Akademi YouTuber ni Okay, aa, boleh tengok Boleh tengok apa? Boleh tengok jadual kelas Apakah kelas pada hari ini Kan, macam-macam lagi Dan aa, Satu lagi, cikgu nak bagi link Untuk isikan mata kredit. Okey. Nah, ni link untuk isikan mata kredit. Okey, kepada semua pelajar sebagai uh, sebagai tanda terima kasih lah. Okey, sebagai tanda terima kasih kepada cikgu yang masih belum tekan butang subscribe, yang mana butang subscribe dia masih lagi berwarna merah. Apa kata tekan dan tukarkan kepada warna kelabu dan jangan lupa untuk tekan butang loceng. Okey, dan cikgu nak bagi kod mata kredit yang terakhir. Okey, kod mata kredit yang terakhir pada pagi ini ialah kosong. Ialah kosong. Okey. So, uh, cikgu ucapkan terima kasih kepada semua pelajar sekali lagi uh, yang bersama-sama dengan cikgu pada pagi ini dan cikgu sudahi kelas cikgu dengan uh, surah Wal-As. Okay, sampai jumpa lagi minggu depan. InsyaAllah. Okay, bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber